Tenggelam Kuala Lumpur, hujan. Tenggelam Kuala Lumpur, bangunan tengok. Nampak. Tenggelam. Tu dia. Banjir lagi lah Kuala Lumpur. Semalam banjir dekat Sungai Buloh. Ni pula hujan lagi ni. Lebat ni. Tak nampak bangunan no. Tu dia. Lebat ni, lebat. Tenggelam lagi Kuala Lumpur. Bangunan yang dekat-dekat pun tak nampak. Tengok tu. Separuh tu nah. Ni dah clear sikit ni, tadi tak nampak langsung. Tengok tu hujan lebat. Tenggelam lagi KL no. Tenggelam lagi KL. Manalah banjir pula hari ni. Siang ni yang kena banjir no. Tengok ni separuh. Separuh nampak no. Tu dia. Lama hujan ni sebenarnya. Belum berhenti. Selebat-lebatnya hujan hari ni cuy. Pukul 6 lebih hujan cuy. Ya Allah, hujan. Banjir Kuala Lumpur no. Alamak, tengok ni. Hujan dengan daun labu berderai-derai dah daun semua ya Allah. Oh my god. Everything gonna be okay cuy. Tengok tu hujan lagi kat sana. My gosh. Gonna be rain again. Tengok tu. Noh, kilat lagi tu. Ya Rabbi. Tengok tu. Ya Tuhan. Tengok tu noh. Orang tu Razak tak nampak. Mana? Dah ada hujan kat sana tu. Ni tak berhenti nampak gaya hujan ni. Tengoklah tu. Ya Tuhan, sabar je lah ya. Hai, harap yang banjir tu sabar-sabar lah ya. Aduh, tu dah start hujan semula tu no. My goodness. Okay, feel today is a bit cooler after raining. Look nice day today. Okay, a little bit cool today compared to the weeks ago. So we check the temperature, right? Okay, this is temperature for today. Normally over 13, yeah, over 30, and then today is 25. Okay, it's pretty good. Look at that.